Assalamualaikum selamat petang. Bersama lagi menerusi Malaysia Petang ini saya Wan Sharina dan juga saya Nurul Hidayah Umur dan pastinya pada hari ini kita akan bersiaran selama 30 minit dan akan membawakan uh, topik yang berlaku uh, ataupun perkembangan ya isu-isu uh, semasa -isu yang berlaku sepanjang seharian ini dan pastinya topik yang akan uh, dibawa sebentar sahaja lagi uh, iaitu mengenai menjelang PRN Sabah strategi calon dan sentimen kita yakin keadaan semakin panas ketika ini mm -hmm. uh, menjelang uh, pilihan raya negeri Sabah dan apapun yeah. Hmm. Kita kongsikan terlebih dahulu. Ya, jangan lupa penambahan calon pada hari Sabtu mm -hmm. ini. Kita akan berikan anda liputan yeah. secara langsung sepanjang hari juga. Tapi tentu saja yang utamanya adalah pada mm -hmm. semalam pagi semasa uh, pencalonan proses pencalonan dibuat. Mm -hmm. Dan kita hari ini serba hitam, Nurul. Saya pun tak tahu kenapa. Saya rasa ini pengaruh dari Natarias kita sebab dia pakai baju hitam. Kita pun kena pakai baju hitam hari ini. <laughs> Okey, tak ada kena-kena. Okay, kita tak ada kena meratikan yeah. salah satu warna yang wujud mm -hmm. Ah Dalam di Mayapada ini, okay, kita mulakan dengan yang pertama Mungkin uh -huh. kalau boleh kita uh, kemas kini dulu um, Penamaan ataupun yeah. pengumuman uh, senarai calon untuk parti-parti yang ber, akan bertanding di Sabah Untuk pilihan Raya negeri uh -huh. uh, Hari ini uh, antaranya parti gabungan rakyat Sabah uh -huh. akan mengumumkan akan bertanding Sebanyak 55 kerusi dalam PRN Sabah pada 29 November uh -huh. Dan senarai calon GRS uh, gabungan rakyat Sabah ini diumumkan oleh pengurusi parti ber kenaan yang juga Ketua Menteri Sabah sekarang, Datuk Seri Haji Jinnur di Pusat mm -hmm. Konvensi Antarabangsa Sabah dan hanya 51 senarai calon yang diumumkan manakala bakinya akan diumumkan esok. Mm -hmm. Parti Warisan pula akan bertanding di semua 73 kerusi DUN Sabah dan senarai calon parti berkenaan diumumkan Presiden Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdul hari ini mm -hmm. Parti Solidarity Tanah Air Kustar akan bertanding di 40 kerusi dalam PRN diumumkan oleh Presiden Star Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan. Mm -hmm. Hanya 29 nama calon diumumkan, mana Kali selebihnya nanti akan diumumkan kemudian. Dan BN Sabah juga hari ini mengumumkan pertambahan empat calon baru mm -hmm. bagi pilihan raya negeri sebagai langkah memperkukuhkan barisan kepimpinan dan kesiapsiagaan parti menghadapi pilihan raya berkenaan. Pengurusi BN Sabah, Datuk Sri Bung Mohtar berkata keputusan dibuat selepas meliti perkembangan mm. mutakhir serta hasil rundingan yang dipahalusi bagi memastikan representasi parti lebih menyeluruh dan strategik. Jadi BN Uh, bertanding uh -huh. di 41 kerusi empat calon baru yang diumumkan ialah Willy Lampaki bagi kerusi Dewan Undangan Negeri N06 Bandau, Rahmah Jan Sulaiman N43 Kemabung Datuk Chin Kim Hiong N54 Karamunting dan Cahaya Sulaiman N70 Kukusan Mm -hmm, itu dia hmm. antara uh, sedikit sebanyak laporan ya mengenai uh, PRN, PRN uh, Sabah. di Sabah. Ya, okay. Jadi, ia 45 calon Betul selepas 41 calon yang diumumkan sebelum oleh BN dan tambah mm -hmm. 4 lagi. Okey, uh, hmm. kita tinggalkan sekejap Sabah kerana kita akan beri banyak tumpuan pada Sabah Betul. selepas ini kan? Betul. Hmm. Dan yang kita nak beralih kepada laporan berita seterusnya yang mengenai pemasangan CCTV di sekolah di mana KPM memberi jaminan bahawa tidak akan mendedahkan murid kepada risiko pelanggaran privasi ini antara kebimbangan yang diutar oleh ibu bapa tetapi ia adalah bertujuan untuk kebaikan semata-mata hmm. di mana itu KPM menangkis dakwaan pemasangan CCTV di sekolah berasrama penuh di seluruh negara bakal mendedahkan murid kepada risiko pelanggaran privasi. Menurut Timbalan Menterinya Wong Kah Woh berkata prosedur operasi standard SOP penggunaan pemasangan dan akses kepada CCTV sudah pun dimuktamadkan selain spesifikasi simpanan rakaman ditetapkan bagi tempoh minimum 30 hari tanpa memperincikan SOP tersebut beliau berkata garis panduan berkaitan pemasangan CCTV mengambil kira keperluan mewujudkan keseimbangan antara keperluan bagi faktor keselamatan dan juga menjaga privasi murid. Uh, itu antara yang uh, dijawab ya uh, uh, menjawab soalan tambahan Datuk Seri Syahid dan Kasim daripada PN Arau dan Ku Poi Tiong, uh, Ku Poi Tiong daripada PH Kota Melaka mengenai inisiatif pemasangan CCTV dan juga garis panduan pada sesi lisan di Dewan Rakyat pada hari ini. Kalau tak silap saya, kalau di luar negara memang hmm. ada Sekolah yang telah pun menggunakan pemasangan CCTV hmm. ini untuk berbagai tujuan lah, tapi biasanya di tempat-tempat uh, umum macam hmm. laluan koridor hmm. contohnya ataupun tempat-tempat yang mungkin bahaya hmm. yang memerlukan pengawasan dan ini pun sedikit sebanyak boleh mengajar anak-anak kita lah supaya hmm. behave Betul. di tempat-tempat yang yang perlu kan. Yeah. Okey, um, ini pula berkenaan dengan gerak kerja bersepadu antara MCMC dan juga PDRM bersama-sama dengan Polis Raja Malaysia tujuannya untuk membantras kes kecurian kabel dan vandalisme menara telekomunikasi termasuk juga melalui lawatan ke premis peniagaan ataupun pusat pengumpulan pengumpulan barang lusuh ah bukan sekadar pengawasan ataupun kuat kuasa mm. di tempat-tempat itu juga tapi akan dibuat lawatan ke premis perniagaan ataupun pusat pengumpulan barang lusuh nak tengok kalau ada mm. uh, uh, apa yang berpotensi mungkin jadi lokasi penyimpanan barangan dicuri ini yeah. uh, dan ini disebut oleh menteri kebenaran komunikasi antaranya premis perniagaan dan pengumpulan barang lusuh ...yang mungkin dijadikan lokasi penyimpanan barangan dicuri... ...seperti kabel, tembaga, mm -hmm. bateri dan juga peralatan elektronik. Jadi ini yang akan mereka mm -hmm. adakan lawatan. Mm -hmm. Beliau menjawab soalan uh, Ahli Parlimen PH Mas Gading... ...mengenai statistik kes kecurian dan vandalisme menara telekomunikasi... ...sejak 2024 mm -hmm. di Sarawak khususnya di Mas Gading... ...termasuk kerugian, tindakan penguasaan dan langkah memastikan... ...keselamatan menara baru. Dan pada tahun lepas, Wabi Tuni Ching berkata... ...Sarawak mencatatkan tiga kes kecurian kabel mm -hmm. dan 1,116 kes vandalisme menara telekomunikasi jumlah keseluruhan kerugian dianggarkan lebih kurang 9.3 juta ringgit hmm. manakala sampai ke suku kedua tahun ini 33 kes telah pun dilaporkan 334 kes hmm. vandalisme direkodkan kerugiannya RM3.48 juta ringgit hmm. bukan jumlah yang kecil sebenarnya betul dan uh, hmm. saban tahun ya angka ini bertambah dan kes yeah. vandalisme ini dan kecurian ini uh, berlaku tanpa ada kawalan setiap hmm. tahun pasti ada kes umpama ini dan ini antara rang rangka kerja gerak bersepadu yang dilancarkan oleh pihak MCMC bagi menangani kes berkenaan. Baiklah kita beralih kepada laporan seterusnya. Ini satu uh, kes yang saya kira kan uh, menarik sekali untuk kita kupaskan di mana 338 kesalahan penyalahgunaan MyCard dari 2021 hingga Oktober lalu. Bukanlah satu isu yang baru ya tetapi ini isu yang berterusan uh, dan uh, menurut uh, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata sebanyak 3418 operasi penguatkuasaan dilaksanakan di seluruh negara dengan kerjasama pelbagai agensi bagi membantras kesalahan berkaitan penyalahgunaan kad, pengenalan dan juga sijil kelahiran sepanjang tempoh berkenaan katanya sebanyak 1,377 tangkapan dibuat dengan sebanyak 843 pendakwaan direkodkan di bawah kesalahan peraturan peraturan-peraturan Pendaftaran Negara 1990 Saifuddin menjawab soalan Zahir Hassan daripada PH Wang Semaju yang meminta beliau menyatakan jumlah kes tangkapan dan pendakwaan terhadap kes kes penyalahgunaan kad pengenalan termasuk kecurian identiti dan juga penjualan kad pengenalan. Dalam pada itu saya berkata kementerian melalui Jabatan Pendaftaran Negara melaksanakan strategi menyeluruh untuk membendung masalah ini merangkumi aspek penguatkuasaan, pencegahan serta pendidikan awam. Mhm. Mm Okey. Um ini pula uh, statistik yang diumumkan mm -hmm. oleh Menteri Kesihatan Datuk Sri Dr Zulkifli mm -hmm. Ahmad yang uh, juga menjawab soalan ahli parlimen di dewan rakyat uh, berkenaan dengan jumlah pesakit HIV uh, daripada golongan LGBTQ uh -huh. Jadi uh, sejumlah 3,185 kes HIV direkodkan mm -hmm. bagi 2024. Ia sebenarnya menurun sedikit berbanding 3,222 kes mm -hmm. yang dicatatkan pada tahun sebelumnya. Mm -hmm. Dan secara keseluruhan, jangkitan HIV baru di negara ini menurun sebanyak 54% antara tahun 2002 uh, hingga 2024. Maknanya dalam masa 22 tahun ini, mm -hmm. mungkin dengan kesedaran dan sebagainya, kes HIV menurun 54%. Tahun lalu, 3,185 kes syavi baru dilaporkan berbanding 3222 kes pada 2023 tapi yang meningkat tu apa yang meningkat tu ialah jumlah kes HIV menerusi risiko homoseksual atau bisexual sebanyak 2037 kes dilaporkan pada 2024 ini meningkat 2% dibandingkan dengan 1995 pada tahun 2023 dan soalan dari ahli parlimen PN uh, Jasin ini meminta Menteri Kesihatan menyatakan statistik terkini dan perbandingan tahun sebelum jumlah pesakit HIV daripada golongan LGBTQ mengikut kategori serta pesakit HIV daripada penyalahgunaan dadah. Jadi kes baru HIV yang berpunca daripada perkongsian jarum mm -hmm. dan alat suntikan tercemar ketika aktiviti penyuntikan dadah juga menunjukkan penurunan ketara mm -hmm. sejak pelaksanaan program pengurangan mudrat pada 2005 2006. Mm -hmm. Jadinya ada angka yang turun dalam masa yang sama kalau kita nak kirakan jumlah keseluruhan uh, kes itu menurun yeah. cuma uh, jumlah jangkitan kes HIV yang ada kaitan dengan aktiviti homoseksual dan biseksual ini yang meningkat. Ya hmm. itu impaknya. Dan dalam pada itu kita beralih kepada laporan seterusnya kita sedia maklum ya di mana Kuala Lumpur ini mengalami kesesakan lalu lintas sepanjang tahun, sepanjang masa apatah <coughs> lagi ah Isnin hingga Jumaat itu waktu puncak ya. <coughs> uh, dan berikutan itu uh, projek sambut, sambungan lebuh raya pantai baru NPE 2 sepanjang 6.4 km di susur keluar Bangsar Pantai dalam dijangka mampu mengurangkan kesesakan di kawasan berkenaan sehingga 40% dan projek ini dijangka siap sepenuhnya pada tahun 2029 dan akan memulakan operasinya pada 2030. Menurut Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalinggi berkata pembangunan yang bernilai 1.7 bilion ringgit itu dibiayai sepenuhnya oleh New Pantai Expressway Sendirian Berhad NPE, anak syarikat milik penuh IJM Corporation Berhad tanpa memerlukan sebarang peruntukan tambahan ataupun komitmen kewangan kepada kerajaan. Nata berkata pendekatan itu membuktikan kejayaan model kerjasama awam swasta PPP sebagai pemangkin pembangunan infrastruktur strategik yang inklusif, lestari dan berwawasan selaras dengan aspirasi Malaysia Madani. Rangkaian koridor pantai dalam aa, diperkukuh menerusi sambungan yang bermula daripada Pantai tol Dalam, aa, Pantai Tual Pantai Dalam ya yang sedia ada. <laughs> okay. aa, Plaza Tual Pantai Dalam, aa, Plaza okay. tol, pantai dalam yang sedia okay. ada dan dihubungkan ke Jalan Istana melalui Jalan Set Putra. Itu antara jalan yang memang kita tahu memang, memang sesak. sangat sesak kesesakan luar biasa ya dan ia sebahagian daripada pelan induk trafik Kuala Lumpur 2040 yang bertujuan menyuraikan kesesakan di koridor pantai dalam bangsa mahameru yang kini berada pada tahap yang tinggi itu kita sedia maklum mengenai mm -hmm. mm -hmm. Okey baik. Um kita akan sambung sedikit lagi kini mm -hmm. kita dan juga bersama-sama dengan tetamu yang telah pun kita war-warkan tadi mm -hmm. bercakap tentang PRN Sabah ini. Tapi sekarang kita akan berhenti rehat seketika kita kembali semula selepas ini ha. uh, teruskan bersama-sama kami menerusi Malaysia Petang ini. Bukan bukan penontonnya Baik, kembali semula menerusi Malaysia petang ini. Kita dah mulakan tadi dengan berita berkenaan dengan penyenaraian ataupun pengumuman calon-calon daripada parti yang bertanding untuk PRN Sabah. Dan kita uh, nak mungkin mengupas lebih lanjut Betul. Uh, menjelang PRN Sabah. Nak cakap tentang strateginya, calonnya, sentimennya, apa dia. Kita bersama-sama dengan Cik Mujib Abdul Muiz, Pencara Kanan Sains Politik UITM. Sekarang kita hubungi menerusi talian Zoom. Apa khabar Cik Mujibu? Alhamdulillah, selamat petang semua. Alhamdulillah, baik. Hmm. Terima kasih. Uh, mungkin yang pertama sekali. Baru ya. nak mulakan? Okey, uh, pastinya. Okey, uh, Cik Mujibu, kita nak berkongsi mengenai menjelang PRN Sabah ya dan kita sifatkan PRN Sabah kali ini dijangka menjadi antara pilihan raya negeri yang paling sengit untuk tahun ini ya. Ah banyak sekali dia. Dari sudut pandangan politik, mungkin Cik Mujibu boleh kongsikan sedikit sebanyak bagaimana lanskap politik, politik Sabah pada kali ini adanya perbezaan berbanding daripada pilihan raya negeri uh, yang terdahulu. Ya, uh, benar saya setuju bahawa dalam konteks Pilihan Raya Umum Sabah pada kali ini dia agak uh, boleh dikatakan yang paling kompleks lah sejak tahun 2020. Kompleks itu disebabkan uh, landscape politik bukan saja telah berubah secara drastik di peringkat negeri, tapi juga telah berubah uh, drastiknya juga di peringkat persekutuan. Jadi perubahan drastik itu telah memperlihatkan bahawa tiada parti yang dominan, banyak pecahan blok. Dan kesetiaan pengundi juga secara tradisinya di Sabah ini sudah semakin longgar kerana mereka tidak lagi melihat dan setia kepada parti seperti mana sebelumnya, tapi lebih kepada agak kritikal dan melihat secara oportunis kepada apa yang mereka boleh dapat daripada undi mereka itu. Walaupun di sebalik saya lagi saya masih lagi melihat ada pattern yang tidak berubah dalam konteks itu di mana pengundi masih lagi berkali melihat. Uh, isu-isu dominan seperti etnik, hubungan kekeluargaan, eh uh, penaungan ya secara peribadi dengan dengan calon itu uh, masih lagi bertapak kukuh di dalam konteks ini tetapi dalam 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 secara keseluruhannya ya memang ini agak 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 kritikal bagi saya ya uh, di mana kalau kita lihat banyak isu-isu teras yang barangkali akan menggoncang pilihan raya negeri di Sabah itu terutamanya dengan perkembangan terkini dalam konteks isu hak 40% hasil Sabah yang yang semakin hangat diperkatakan pada ketika ini. Hmm. Okey, uh, Cik Mujibu, uh, saya nak sentuh sedikit yang mungkin saya tak tahu ada signifikannya ataupun tidak tapi sebab sebelum ni kita tak nampak sangat senario macam ni tapi saya rasa mungkin 3 4 tahun lepas dari PRU ataupun PRN lima negeri sebelum ini hmm. kita dah nampak ada uh, berlaku macam contohnya pengumuman calon parti hmm ada sikit lagi kita akan calur kita akan umumkan kemudian. Masa tu pun orang hmm. dah berspekulasi oh ada apa ada apa. Tapi untuk Sabah ni hampir ialah hampir semua gabungan yang besar ni melakukan perkara itu. Ya, kecuali warisan telah umumkan semua 73 uh, calon mm. tapi star contohnya GRS malah BN sendiri pun ada umum sedikit lepas tu nanti uh, postpone yang selebihnya akan diumum kemudian. Apa yang mm. kita boleh baca daripada corak pengumuman calon-calon parti ni, Cik Mujibur? Ya, ini bukanlah sesuatu yang baru berlaku dalam konteks uh, mana-mana pilihan raya. Uh, malah kita lihat uh, pengumuman uh, yang terawal contohnya barisan nasional ya masih lagi uh, tidak mengumumkan secara keseluruhan calon itu disebabkan ada empat calon masih lagi tidak diisi yang saya dipahamkan hari ini uh, telah pun diisi uh, dengan jayanya ya. dan juga uh, seperti mana yang kita ikuti pada pagi tadi ya JRS uh, juga uh, tidak mengumumkan empat kerusi uh, hanya mengumumkan 51 kerusi yang yang akan ditandingi tapi empat masih lagi dalam perbincangan, ataupun mungkin belum dimuktamadkan berbanding dengan parti-parti lain, seperti parti warisan yang juga sebentar tadi lengkap mengumumkan 373 calonnya. Hal-hal ini mungkin saya rasa dilakukan berdasarkan beberapa faktor. Satu mungkin faktor perundingan, memandangkan kekosongan itu berlaku pada pakatan yang mempunyai komponen yang berbeza, terutamanya bila kita bercakap tentang GRS, Ya, Sambil contoh uh, antara kursi yang tidak diumumkan sementara tadi adalah kursi kukusan memandangkan kursi itu secara tradisinya diperuntukkan kepada parti komponen parti harapan uh, rakyat sabah ya yang mana pada ketika ini masih lagi dalam teka teki sama ada uh, mahu mengekalkan penyandangnya yang sebelum ini bertanding atas tiket waisan tapi uh, bertukar kapal kepada JRS yang berada di bawah komponen apa nama. Parti Harapan Rakyat Sabah (PHRS) dalam masa yang sama juga, presiden parti itu tidak dicalonkan bagi kerusi yang lazimnya beliau tandingi di merotai. Jadi, mungkin ada spekulasi apakah kursi itu akan diberikan kepada presidennya untuk ditandingi di gugusan, ataupun sebaliknya, ada calon lain yang mewakili. Uh, kursi itu ataupun mungkin JRS meletakkan satu calon yang mesra JRS bagi menyelesaikan permasalahan itu. Jadi ini, uh, itu, sebagaimana juga uh, satu lagi adalah bacaan kepada calon pihak lawan kerana uh, mengumumkan calon lebih awal ini juga berkali-kali mempunyai sedikit kelebihan dan juga kelemahan memandangkan parti lawan boleh membaca uh, tingkah laku boleh membaca strategi dan boleh mencari calon yang lebih sesuai, yang lebih popular, yang lebih digemari dalam di kalangan dalam kalangan pengundi untuk mengalkali kepada calon yang parti lawan. Ini juga berengkali satu strategi yang sering berlaku apabila kadang-kadang uh, parti politik walaupun telah men, calon itu mungkin telah menerima watika tapi di saat-saat pencalonan nama, apa, hari penamaan calon itu pada pada hari tibanya hari itu kalau dalam konteks Sabah ini pada Sabtu akan datang ini ditukar disebabkan perkara itu kerana pertimbangan parti ini dalam meletakkan calon dibuat berdasarkan pelbagai faktor. Jadi yang paling penting dalam pertimbangan itu adalah memastikan calon yang dipasang itu mampu untuk bukan saja memenangi pilihan raya tapi di, disukai oleh pengundi dan paling penting tidak tidak menimbulkan uh, ke ketidakstabilan dalam pergerakan kempen dan jentera pada hari pilihan itu kerana ini semua faktor yang akan membantu parti untuk memenangi sesuatu kawasan pilihan Hmm, itu dia ya, uh, orang kata landscape lah penamaan calon kali ini Ada yang nampak berbeza-beza, ada yang menantikan penuh dengan kejutan Tetapi masa semakin suntuk dan debaran semakin terasa itu yang pastinya Kita nak tahu juga apa yang boleh dijangka senarai calon dari parti yang belum membuat pengumuman Mungkinkah ada wujudnya tren baru yang nak diketengahkan ketika ini Mungkin ada kemunculan calon muda ataupun uh, calon wanita Ataupun mungkin golongan profesional yang bukan ahli politik yang ingin diketengahkan Dan kita nak tahu juga uh, daripada segi landskap politik uh, ataupun uh, setting the scenes ya uh, ketika ini apakah faktor utamanya menjadi penentu kepada sokongan pengundi Sabah kali ini adakah uh, kita nak cakap mengenai soal parti ataupun soal individu ataupun mengenai isu setempat bagaimana ya saya saya setakat ini masih lagi menantikan pengumuman keseluruhan calon ya memandangkan ada beberapa parti yang saya masih nantikan pengumumannya uh, terutamanya bila kita bercakap tentang pakatan harapan ya Uh, masih lagi ada komponen parti yang tidak mengumumkan calon dan dalam masa yang sama juga parti-parti lokal yang lain di Sabah juga uh, uh, berkali masih lagi belum mengumumkan calonnya ataupun kalau mengumumkan pun berkali masih lagi tidak melengkapkan kitaran itu uh, seperti mana yang kita maklum dalam konteks Pakatan Harapan ada satu kursi daripada, daripada DAP itu masih lagi tidak di, diketahui siapa yang bertanding walaupun di peringkat awal calonnya itu telah diumumkan akan bertanding tapi di saat akhir ditarik. Tapi kalau kita boleh melihat pattern calon ini ya, saya masih melihat bahawa kriteria calon itu tetap mengimbangi di antara muka baru, mengekalkan penyandang dan dalam masa yang sama juga perlu ada sinergi orang lama bagi memastikan orang lama boleh membimbing orang baru dan kerjasama itu akan memberi dinamika yang lebih menarik kepada parti politik. Namun saya juga masih lagi sedikit kecewa untuk melihat apa nama uh, calon itu masih lagi dilihat dalam di, diberikan ke dalam kerangka parti politik ya berbanding dengan keberanian kalau contohlah ya, dalam dalam politik Sabah ini uh, banyak mencakap mau mencontohi Sarawak ya tapi kalau di Sarawak itu kita lihat parti politik berani untuk meletak calon yang mesra parti walaupun tidak diambil di kalangan uh, ahli parti akar umbi ini mungkin tidak tidak wujud tapi di Sabah ini pula ada pattern yang menarik dalam konteks calon ini ya bagaimana ada calon yang datang daripada parti lain tapi dipinjamkan untuk menjadi calon ini kalau di Sabah ini dipanggil istilah calon anak bulan ya walaupun dia ini kan tapi biasalah kalau di luar kerangka ke parti akan diberi label katak dan sebagainya tapi ini satu pattern yang baik dan satu juga pattern yang saya lihat Bagaimana calon-calon kalau di sini memegang dua posisi ya diletakkan menjadi ahli parlimen tapi dalam masa yang sama juga mereka itu diletak sebagai calon DUN yang dilakukan oleh hampir semua parti yang bertanding. Ya ini barangkali satu kenyataan yang mahu melihat bahawa mereka ini adalah calon boleh menang dan dalam konteks pilihan raya negeri yang agak tidak menentu dalam masa yang sama juga kecairan dan juga dinamika undi orang, pengundi itu yang semakin kritikal maka apa juga peluang yang mampu untuk menyumbang kepada pengen parti itu, dia perlu untuk diletakkan justru itu saya lihat mengapa parti memberi ala, apa memberi cadangan kepada parti-parti itu uh, meletakkan ahli-ahli parlimen mereka walaupun masih memegang uh, di pering, apa jadi ahli parlimen di peringkat persekutuan, tapi diletakkan bertanding di dalam parti itu berdasarkan saya rasa pertimbangan itu karena uh, dalam konteks ini parti perlu menang dan ini ini perlu dilakukan. Tetapi yang paling menarik dalam soalan petang ini adalah bagaimana pengundi itu sendiri. Ya. <laughs> kerana apakah cenderung untuk melihat prestasi pembangunan uh, Ataupun atau masih lagi terikat dalam kerangka politik personality dan pengaruh tempatan. Well, saya boleh katakan uh, secara umum kita tidak boleh blanket uh, pandangan uh, kecenderungan itu kerana saya melihat uh, aspek ini daripada perspektif yang berbeza uh, bergantung kepada uh, kelompok mana yang kita tanya uh, etnik mana yang mengundi dan kawasan uh, geografi pilihan raya mana yang terlibat kerana kesemua faktor itu ada pro and cons di kawasan-kawasan pengundian yang berbeza kalau kita melihat kepada pengundi bandar, mereka tentu melihat pada prestasi dan pembangunan, tetapi ya. ini berarti tidak uh, berapa dilihat kalau kita pergi kepada pengundi yang apa nama tu uh, di luar bandar, kerana di luar bandar ini masih lagi melihat kepada pengaruh tempatan ya dan juga faktor personaliti dalam aspek politik penaungan ya kerana kita kena, kena fahami bahawa di Sabah ini faktor keluarga besar juga mempengaruhi yeah. etnik tertentu, apa kelompok-kelompok komuniti -kelompok seperti mana yang kita fahami, kelompok gereja, kelompok yeah. kaum, etnik. Ini no. juga memainkan no. perasaan. Jadi ini masalah kita untuk memahami ini. Tetapi kesemua itu perlu digembleng dengan baik bagi menghasilkan satu naratif yang mapan untuk pengundi uh, dan ini nanti barangkali mampu untuk me menyumbang kepada Uh, pengundian yang menyebelahi pada parti politik. Baik, baik. Hmm. Saya rasa Cik Mujibu pun dah tak sabar sebab hmm. banyak ceritanya yang kita boleh kongsikan sama-sama tentang Sabah ini mungkin di medan yang lebih besar betul. dan juga berprestij untuk kita bercakap secara khususnya mendalam berkenaan dengan peran Sabah. Saya dengar hmm. sikit sebanyak pun dah rasa macam wah betul. Teruja, kan? Banyak betul hmm. warna-warni yang betul. kita boleh ceritakan. Walau bagaimanapun terima kasih Cik Mujibu untuk petang ini. Sedikit dulu orang kata macam teaser dulu. Selepas ini, selepas penamaan calon kita akan bermula Cik Mujibu di medan ini. Oh, oh. InsyaAllah. Okey, <laughs> baik. Terima kita kasih. Okey. Cik Mujibah Abdul Muiz merupakan masyarakat dan sains politik Universiti Teknologi Mara UITM dan uh -huh. uh, kita pun rasa mungkin tak sabar juga Betul. tapi kita harus berakhir dulu di sini uh -huh. hari Sabtu ini akan bermula secara rasminya selepas penamaan calon proses berkempen dan bulan uh -huh. pengundian Darian Sabah pada 29 November nanti uh -huh. dan semua itu anda boleh dapatkan uh, liputannya terus menerus yeah. bincangan berkenaan dengannya di Benama TV. That's untuk waktu ini kita berakhir dulu Nurul, saya Wan Syahrena saya Nurul Umul. Umur Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan sehingga jumpa lagi jumpa lagi